Mungkin benda ni boleh menyala. Yelah, dia boleh menyala. Hello semua, selamat datang kemari main sama-sama permainan kanak-kanak. Hari ni saya ada soalan untuk awak. Akhir-akhir ni awak stres ke? Kalau macam tu, video ni perfect untuk awak. Mungkin juga tak, sebab awak akan dengar suara saya. Tak kisahlah. Hari ni ada banyak mainan anti-stress. Kat sini kita ada squishy mesh ball ataupun quetch ball. Macam yang tulis kat sini. Lepas tu kita ada Orbis squishy. Lepas ni kita buka dia. Lepas tu kita ada squishy slime dalam 3 warna yang berbeza. Kita akan buka semua hari ni. Kita akan tengok apa yang menarik untuk lawan tekanan ataupun yang seronok untuk picit-picit dia ataupun main dia. Kita nak mula dengan yang mana? Saya rasa baik kita mula dengan bola Orbis. Bola Orbis yang bentuk buah ni. Kat sini kita ada tembikai. Dalam dia ada bola-bola Orbis yang warna hijau. Sebab tu kita ada tembikai yang cantik ni. Tengok ni. Ni memang boleh lawan tekanan kan? Bila kita kat sekolah, bolehlah picit-picit dia. Awak boleh juga pegang dia bila tengah buat homework ke. Bolehlah picit-picit dia macam ni guna satu tangan. Saya suka sangat. Lagi-lagi Orbis ni ada juga yang kita boleh buat sendiri. Tapi saya rasa yang ni pun cantik juga. Semua sekali kita ada 3. Yang ni kita akan cuba semua sekali. Nak tengok rasa dia sama tak? Tapi saya rasa mesti sama. Lagi-lagi tembikai ni. Bola-bola Orbis hijau. Nampak cantik lah. Awak stres lagi tak? Mungkin tak. Ni tembikai yang ketiga. Cantik kan? Jom kita tengok raspberry pula. Saya rasa ni raspberry sebab yang merah tu strawberry. Yang ni pun cantik lah. Lagi-lagi hijau kat atas ni. Ni tak termasuk dalam bola Orbis tu. Tapi dia patut lagi besar lah. Tapi kita boleh juga ambil banyak sekali. Bunyi dia memang slimy. Tapi tak ada air yang terkeluar. Dia boleh melekat lah. Kita boleh buat triple. Dia siaplah abuk atas meja ni. Ni pula yang kedua. Saya suka sangat. Okey. Hari ni saya nak buka semua bungkusan. Kita memang cuba setiap satu. Bagus. Kita boleh juga tarik-tarik dia macam ni. Bolehlah awak tengok bola-bola Orbis kat dalam. Memang cantik. Baiklah, jom kita sambung dulu dengan slime. Lepas tu bolehlah kita pergi kat bola-bola Orbis ni balik. Saya teringin nak buka slime ni. Apa benda ni? Wah, kita ada tembikai lagi lah. Okey. Wow. Rasa dia. Bau dia pun sedap sangat. Ni bukan slime. Dia macam... tak tahulah. Saya tak pernah tengok yang macam ni. Campuran plasticine dengan kinetic sand. Tak tahulah. Macam kinetic sand tapi dia lagi lembap. Ada banyak kat dalam ni. Tapi bagus juga untuk lawan tekanan. Awak pun boleh nampak yang dia macam kinetic sand sikit. Tapi cool juga. Jadi kita ada slime tembikai kat sini. Tak tahulah kalau kita boleh panggil dia macam tu. Pelik sikit. Okey. Kita sambung lagi dengan slime yang ni. Saya kena basuh tangan saya supaya bersih sikit. Kat sini kita ada cotton candy ataupun slime candy. Kalau kita boleh panggil dia macam tu. Kat sini ada biji-biji kat dalam. Memang sesuai lawan tekanan. Kat sini kita ada banyak warna berbeza. Macam foam clay. Slime awan. Saya rasa ni candy foam clay. Bolehkah kita keluarkan lollipop tu? Macam tak boleh je. Boleh lah. Tapi tak payahlah. Memang warna yang cantik. Ada bintang-bintang kecil. Cantik juga kan? Memang hebat untuk lawan tekanan.
Okey. Kita ada banyak slime kat sini. Memang bahan lawan tekanan yang hebat untuk awak. Bahan lawan tekanan terbaru saya untuk awak. Kita sambung dengan bola-bola Orbis lagi. Bola Orbis anti tekanan. Ni pula anggur warna ungu. Nak buka yang ni sekali, kita ada 2. Cukuplah tu. Ni pun warna dia cantik. Saya suka sangat. Lepas tu kita ambil yang ni. Ni lemon ke lime? Mungkin honey melon. Saya tak tahulah. Saya pun tak pasti. Ke nenas? Taklah, bukan nenas. Mungkin lemon macam tu. Tak tahulah. Kalau awak dah jumpa kegemaran awak, bolehlah bagi tahu. Tapi lepas ni ada benda lagi. Tu akhir nanti. Kita tengok strawberry pula. Cantik juga. Warna merah. Kita ada bola-bola Orbis dalam warna-warna berbeza. Bukan untuk kanak-kanak bawah 3 tahun. Tapi saya rasa merah tak boleh nampak sangat. Lepas tu kita ada oren ataupun limau. Boleh jadi limau. Saya rasa yang saya paling suka 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ikut tempat dia. Okey, jom kita tengok slime lagi. Kat sini kita ada slime yang lain. Nampak macam slime laut. Okey, bau dia macam slime. Kat dalam dia ada benda yang menyorok. Ni harta karun ke? Gula-gula. Kita tak boleh makan, dia keras. Lepas tu kita ada bola-bola kecil kat dalam. Kat sini ada benda lagi. Apa benda ni? Donat ke? Macam donat je. Okey, masuk kat sini. Selain tu, slime biasa yang hampir padat. Ada banyak benda kat dalam untuk tenangkan diri. Memang berbeza. Yang ni dengan yang ni. Semua slime yang lain-lain. Tapi semua ada ciri tersendiri. Bagus juga. Bagus. Bahan anti tekanan terakhir untuk video ni ialah squishy mesh ball yang warna emas bergelita ni. Awak dah boleh nampak. Kita nak buka dia. Dah lama tak ada squishy mesh ball kan? Tengoklah ni. Warna emas. Wah. Slownya. Saya rasa memang bagus lah. Jom lagi sekali. Jom buat bandingan. Memang hebat lah. Lebih daripada hebat. Macam ada benda je dalam squishy mesh ball ni. Mungkin benda ni boleh menyala. Yelah, dia boleh menyala. Tengok ni, hebat lah. Squishy mesh ball emas yang menyala. Memang hebat sangat. Lampu dia warna-warni. Saya suka sangat squishy mesh ball ni. Awak ada tak yang awak paling suka? Kalau ya, bolehlah tulis kat komen kat bawah. Kalau belum subscribe, bolehlah subscribe free je. Tekan butang loceng supaya awak akan dapat notification bila ada video-video baru pasal mainan ataupun keluarga Vogel ataupun challenges. Kalau suka bolehlah bagi thumbs up. Kalau tak ada masalah. Subscribe saluran ni. Kita jumpa lagi lain kali. Saya punya kegemaran untuk hari ni ialah squishy mesh ball yang menyala ni dengan tembikai ni. Bagus. Kita jumpa lain kali. Bye.